Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good day to all of you. Alright, today I will go to the chapter 4, which is market equilibrium. Alright, for market equilibrium is about demand and supply. How demand and supply will determine the market. Market only exists when buyer and seller are interact. Okay. Then how this market and supply will determine the price of the goods or services. Then the last one is we're going to have a little bit regarding on nature of government intervention. Alright, the definitions of the market equilibrium. A market equilibrium is a situation when quantity demand and quantity supplies are equal and there are no tendency for price or quantity to change. Okay, market equilibrium adalah di mana kuantiti yang diminta dan kuantiti yang di-supply adalah sama dan tak ada apa-apa perubahan pada harga atau kuantiti. When market is in equilibrium, the quantity sellers are willing to sell are exactly the same as the quantity the buyers are willing to buy, and this can occur irrespective of the price and quantity involved. Right, market equilibrium adalah di mana the quantity sellers willing to sell adalah sama dengan quantity buyers willing to buy. Alright. It can be determined by the intersection of both demand and supply curve. Okay, let's say here, kalau harga pada RM3, demand untuk sesuatu produk itu adalah 6 dan supply sesuatu produk itu adalah 6. So kita akan ada market equilibrium. Right. Tapi kalau demand lebih rendah daripada supply, we will have surplus. Surplus ni adalah lebihan. Kita supply lebih daripada apa yang diminta. Apa akan berlaku? Harga akan jatuh. Tapi kalau demand lebih tinggi daripada supply, apa akan berlaku? Berlaku shortage or kekurangan. Apa akan berlaku? Harga akan meningkat. A very example adalah contohlah kata you nak pergi beli ikan. Tiba-tiba pada hari itu ikan sangat kurang ataupun kurang nelayan pergi tangkap ikan dan nelayan ni tak boleh jual banyak, tapi permintaan dia tinggi. Okay, apa akan berlaku? Sellers akan naikkan harga, penjual akan naikkan harga, dan siapa yang sanggup bayar, dia akan dapat ikan tu. Okay, apa akan berlaku kalau you pergi pasar dan tiba-tiba hari tu semua nelayan baru balik dari laut dan ikan sangat banyak. So apa berlaku? Berlakunya surplus. Bila berlaku surplus, ikan tu akan turun harga. Lebihan barangan akan menyebabkan produk tersebut turun harga supaya boleh laku. Alright. We have situation which is surplus, shortage dan juga this is a market equilibrium. Right. Macam mana surplus? Surplus berlaku apabila supply kuantitinya lebih tinggi daripada demand. While shortage akan berlaku apabila supply kuantitinya lebih rendah daripada kuantiti demand. Market equilibrium adalah di mana kuantiti supply dan kuantiti demand intersect ataupun bertindih pada satu sama lain. Right. Shortage, kita tengok dekat shortage dulu occurs when quantity demand is greater than quantity supply. When quantity demand, okay, this is demand line. Quantity demand adalah lebih tinggi daripada quantity supply. Contohnya, pada harga RM1, buyers willing to buy 10 unit of pants, but seller only want to sell 2 unit. Okay, kita ingat lagi sebelum ni kita belajar demand and supply. Demand akan lebih tinggi kalau harga barang rendah.
supply akan lebih tinggi kalau harga barang lebih tinggi. So dekat sini, pada harga rendah, supply akan kurang, tapi demand akan tinggi. Alright, so apa akan berlaku adalah shortage, kekurangan barangan. At RM1, buyers will compete among themselves and seller will take chance to increase the price. Pada harga RM1 ni, buyers akan cuba berebut-rebut untuk beli. Dan masa ni lah seller akan ambil peluang untuk naikkan harga sehingga bertemu titik persilangan di antara demand dan juga supply. Okay. When the price increase, demand decrease, but supply increase until reach equilibrium. Apabila harga meningkat, permintaan akan jadi kurang, kan? Permintaan kat sini kan, demand. Apabila harga semakin meningkat, so permintaan akan jadi semakin berkurang. So sehinggalah ianya akan bertemu dengan satu titik persilangan dengan supply, then that time you will reach equilibrium. Alright, surplus. Surplus occurs when quantity supply is greater than quantity demand. Surplus akan berlaku apabila kuantiti supply lebih banyak berbanding kuantiti demand. Okay, pada harga RM5, contohlah kata kat sini, seller willing to sell 8 unit of pen, but buyers only willing to buy 4 unit. Dekat sini harga RM5 pen, seller nak jual harga berapa? Ada 8 unit, tapi yang nak beli cuma 4. So apa akan berlaku? Seller akan compete among themselves by cutting down the price. Seller akan turunkan harga sehinggalah dapat reach demand. Okay. When price fall, demand increase but supply decrease until reach equilibrium. Apabila harga menurun, automatik supply je akan kurangkan pengeluaran dan demand akan jadi tinggi. Sebagai seller, you tak nak jual dengan harga rendah, so you kurangkan produk. Tapi bagi pembeli, makin harga tu makin kurang, permintaan dia jadi makin tinggi. Price mechanism remove any shortage of surplus. Alright, changes in equilibrium price and output. There are 3 conditions. The first one is demand curve shift and supply curve remain constant. The second one is supply curve shift and demand curve remain constant. The third one is both demand curve and shift, supply curve shift. Okay, ada 3 kondisi dekat sini. Yang pertama, demand berubah tapi supply maintain. Yang kedua, supply berubah tapi demand maintain. Yang ketiga adalah dua-dua berubah, demand dengan supply berubah. Alright, itu adalah 3 keadaan di mana boleh berlaku dalam pasaran. Okey, yang pertama adalah apa akan berlaku kalau demand sahaja yang akan berubah. Okey, yang ni dia akan berubah ke kanan. Maksudnya daripada demand sikit jadi demand tinggi, apa akan berlaku? Harga akan naik. Okey, so pada harga RM3 akan berlaku shortage, tapi pada harga RM4 dia akan jumpa new market equilibrium. Okey. Pada asalnya supply cuma 6, pada harga RM3 supply cuma 6 dan demand juga adalah 6. Okey, tapi apa akan berlaku apabila demand berubah ke kanan? Maksudnya pada harga RM4 demand berubah ke kanan jadi 8. Okey, kita tengok slow-slow. Why demand change? This is the initial demand curve and supply in the supply curve. Suppose there is increase in demand for pen, the demand curve will shift to the right. Okay, kita andaikan ada peningkatan permintaan untuk pen, maka pen tu
dia punya curve akan berubah daripada D0 kepada D1. Alright. Pada harga RM3 shortage berlaku, so the price increase and supply also increase. Pada harga RM3 supply hanya 6. So pada harga RM4 apa berlaku? Supply juga akan meningkat. Sebab supply meningkat mengikut harga. Harga makin meningkat, kita sebagai supplier akan jual lebih banyak. D1 adalah intersect with supply at the price of RM4. D1 ini adalah intersect baru. Sebab tadi demand meningkat, so dia pun pergi dekat intersect baru, iaitu pada harga RM4, kuantiti yang diminta adalah 8. So the new equilibrium price is RM4 and the new equilibrium quantity is RM8. Contoh kata kalau saya bagi soalan adalah apa, okay, imagine D1 ni tak ada, okay, you ada cuma 2 garisan ini sahaja. So saya pun bagi soalan, apa akan berlaku apabila demand meningkat daripada 6 kepada 8. Okay, so you akan buat satu garisan baru yang sama exactly daripada 6 ni kepada titik nombor 8. Okay, so you pun buat satu garisan dekat nombor 8, berlakunya intersect. So saya akan tanya, apakah equilibrium price for the new demand? So you akan jawab RM4. Itu adalah konsep untuk soalan. This one saya ada attach satu video dekat Telegram group, nanti boleh tengok kat sana. Alright, ini pula adalah kalau demand curve menuju ke sebelah kiri ataupun berkurang. So apabila berkurang, dia akan menyebabkan surplus ataupun lebihan. Apabila berlaku lebihan, apa akan jadi? Harga akan turun dan kuantiti demand pun akan turun. Apa akan berlaku apabila kuantiti demand semakin menurun? So supply pun akan menurun. So apabila supply menurun, automatik harga pun akan menurun. Alright. Yang ini adalah effect of changes in supply. Konsep dia lebih kurang sama dengan demand tadi, cuma apa yang berubah dekat sini adalah garisan supply, di mana kalau supply bergerak ke kanan akan berlaku surplus, kalau supply bergerak ke kiri akan berlaku shortage. Berbeza dengan graf tadi, di mana kalau demand bergerak ke kanan ianya akan berlaku shortage, demand bergerak ke kiri akan berlaku surplus. So nanti saya minta tolong buat graf dekat atas kertas dan tengok apa perbezaan dia. Right, kalau baca notes macam ni tak nampak sangat, tak nampak beza dia. Tapi kalau you redraw balik dekat atas kertas dan compare dia, so you akan nampak apa perbezaan apabila demand bergerak ataupun supply bergerak. Alright, now is the third effect, which is changes in both demand and supply. In reality, both demand and supply may change simultaneously. It depends on the relative magnitude of the increase or decrease in demand and supply. Ada 4 kemungkinan boleh berlaku dekat sini. Supply dengan demand dua-dua meningkat. Okey. Kemudian supply dan demand dua-dua akan menurun. Yang ketiga, supply meningkat tapi demand menurun. Yang terakhir adalah demand meningkat, supply menurun. Okey, so kita tengok kat sini. Alright. Ini adalah untuk kombinasi 1 dan 2. SS, supply dan demand meningkat ataupun supply dan demand menurun. Jangan pening kepala. Nampak dah macam ada sampai 4 line. Sebenarnya yang sini dia nak bagi tahu supply menurun, demand menurun. Alright. Ini adalah graf untuk combination 1, combination 2, di mana supply menurun, demand pun menurun.
Alright. The second one is adalah demand meningkat, supply pun meningkat. Okay. So decrease in demand followed by decrease in supply will decrease the equilibrium quantity. Apabila demand menurun, supply menurun, dia akan menyebabkan kuantiti demand akan menurun pada harga yang sama. Right. A decrease in demand will reduce price, but decrease in supply will raise the price. Okay, causing the price direction become uncertain. Equilibrium price might increase, decrease or remain constant depending on the magnitude of shift. Okay, dekat sini kadang-kadang supply ni dengan demand dia naik dan dia turun tak sama banyak. Mungkin supply turun 2, demand turun 3. So harganya mungkin boleh berubah jadi lebih mahal atau lebih murah. Alright, ini bergantung pada keadaan. Remember to watch the YouTube link that I given to you in the Telegram group, so you will understand more on this one. Alright. Okay, ini adalah contoh di mana saya bagi tahu tadi, supply dia punya kadar meningkat dia lebih tinggi berbanding dengan demand. Kadar demand meningkat lebih rendah berbanding dengan kadar supply meningkat. So apa akan jadi? Boleh berlakunya penurunan harga. Kalau demand meningkat lebih tinggi berbanding supply, harga boleh meningkat. Ini adalah contoh demand meningkat lebih banyak daripada supply. So harga akan meningkat. Right. Untuk kombinasi 3 dan 4 di mana satu naik dan satu turun, sama ada supply boleh naik, demand boleh turun, atau supply boleh turun, demand boleh naik. Okey, ini adalah keadaan di mana kedua-duanya berlaku secara serentak. Okey, konsep dia lebih kurang sama macam tadi. Apabila berlaku perubahan, boleh berlakulah perubahan pada harga dan juga kuantiti. So daripada graf kita boleh tentukan berapa price equilibrium dan juga quantity equilibrium untuk a new price set ataupun quantity set akibat daripada pergerakan supply dan juga demand. Alright, this one also make sure you refer to the link in the Telegram on the what I said for both. I think the title is for the both supply and demand change simultaneously. Right, in summary, apabila supply increase, demand increase, it will cause price uncertain and quantity also increase. When the supply increase, demand decrease, price akan decrease, quantity become uncertain. Right, yang ni you akan faham apabila you dah faham yang tadi. Okay. So make sure you all refer to the video that I've given to you in the link. Tengok baik-baik video tu, fahamkan video tu, then you will have no problem to understand this chapter. Alright, dah lepas untuk graf-graf atau apa semua tadi. Now we go to the more leisure sikit lah kot. Alright, government intervention in the market. How the government will set the maximum price and minimum price, and how tax and subsidies will change the price in the market. Right, maximum and minimum price. Government control and fix price for certain goods and services. There are two types of government control that have been implemented, which is ceiling price and floor price. Right, siapa pernah dengar ceiling price? Siapa pernah dengar floor price? Ceiling price dekat atas, floor price dekat bawah. Okay, imagine I think you already heard about ceiling price and floor price. Harga ceiling, harga lantai. Normally
Kalau you all tengok berita especially during musim perayaan, selalulah akan dengar harga siling dan juga harga lantai. Harga siling ni biasanya kita akan dengar kalau harga-harga barang keperluan. Harga siling bagi bawang besar adalah RM2 sekilo. Harga siling bagi ikan adalah RM8 sekilo. Harga siling bagi sayur adalah RM2 sekilo. Alright, yang tu untuk harga siling. For those yang biasa berurusan untuk barangan pertanian, you akan biasa dengar floor price, harga lantai. Harga lantai yang ditetapkan untuk komoditi getah adalah sebanyak RM4 sekilogram. Harga lantai yang ditetapkan oleh kerajaan bagi komoditi kelapa sawit adalah sebanyak RM500 satu tan. That one is floor price. Right, now after this we will be explore more what is the ceiling price and floor price. Alright, ceiling price. The government impose regulation that prevent the price from rising above a maximum price set by the government, also known as a maximum price. When the government find out that the price of essential commodities such as rice, sugar are likely to increase, the government will impose a ceiling price on this item. The government will control the price of low cost houses. Contoh dia. Okay, maximum price. Ceiling price ini adalah harga paling maksimum yang boleh dijual. Sebab tu pada musim perayaan, kerajaan nak mengelakkan daripada berlakunya harga yang melampau tinggi, kerajaan dah tetapkan harga ceiling bagi sesetengah produk adalah seperti berikut. So all the sellers kena ikut harga ceiling yang dah ditetapkan. Dia tak boleh naikkan harga sesuatu barang tu sesuka hati. Kalau naikkan sesuka hati, mungkin boleh dikenakan tindakan. Advantages and disadvantages of ceiling price. The advantages is consumer can buy product at lower prices than the equilibrium price. To prevent market price from rising above certain level, especially during war, people cannot afford to buy rice at high price. So maximum price will prevent the price to go up so that everyone can afford to buy rice. Okay, yang ni adalah advantages dia, di mana kita sebagai pengguna boleh membeli barang tu bawah daripada harga equilibrium ataupun dengan harga yang lebih murah. The disadvantages is excessive demand for a product may lead to black market. Producer we reduce the quantity produced because of the low prices. Producer might exploit the consumer by taking bribe or side payment from desperate consumer in order to obtain goods and services, and also promote other illegal activities. Alright, disadvantages dia mungkin lebihan demand ni ataupun demand yang berlebihan ni akan membawa kepada black market. So orang akan beli guna cara black market nak dapatkan barang lebih senang. Producer akan kurangkan kuantiti produk. Sebab apa? Sebab dia kena jual dengan harga murah. Okay, contohlah kata biasanya you jual sayur dengan harga kalau musim perayaan you boleh jual sampai harga RM5. Tapi bila kerajaan dah tetapkan harga RM2 saja sekilo, so you pun dah jadi macam, oh kalau aku buat keluar banyak pun nanti rugi. So you as a producer akan kurangkan pengeluaran sebab tak boleh jual mahal. Producer juga boleh exploit the consumer by taking bribe. Maksudnya kalau nak lebih, bayar lebih. Contoh kata you tahu ada certain customer yang perlukan you punya sayur dengan banyak. Sebab apa? Sebab dia orang meniaga. So dia kata, okay, nak sayur lebih kena bayar lebih. Then saya akan simpan stok ni. Alright, that one is salah satu cara bribe or side payment. Alright. For the floor price, where is government imposed regulation that prevents price from falling below a minimum level set by the government, also known as a minimum price, is initiated by the government in agriculture sectors to protect the farmers and increase their income, such as paddy price and minimum wages. Alright, floor price ni adalah harga paling minimum yang kerajaan telah tetapkan pembeli kena beli.
Contoh kata kamu adalah pengeluar beras, padi. So you nak pergi hantar dekat kilang, kerajaan dia tetapkan 1 tan berapa harga dia. Contoh kata 1 tan harga dia 2,000. So kilang tak boleh beli dengan harga lebih rendah daripada RM2,000. So apa akan jadi? You producer boleh dapat keuntungan lebih tinggi. Advantages: income of producer will be protected. Government will purchase any surplus goods and services, and also will increase the income of the workers. Tapi disadvantages dia adalah price are higher than the equilibrium price. Harga tu dah lebih tinggi daripada harga equilibrium price. Maksudnya dah overpriced. Surplus occurs lead to waste of resources. Akan berlaku lebihan. Sebab apa? Sebab you akan produce lebih banyak. Sebab harga dah jadi makin mahal. Kan? May lead to unemployment because supply of worker is more than the demand of worker. Kalaulah kata kerajaan sekarang dah tetapkan gaji paling minimum adalah RM1,200, betul tak? So yang tu adalah floor price for minimum wages. Apa akan berlaku? Ramai orang nak bekerja sebab gaji dah makin tinggi. Alright. Tapi demand untuk pekerja akan jadi makin kurang sebab kena bayar gaji lebih mahal. So you as a orang kata bos dah tak mampu nak bayar gaji. Itulah konsep dia. Tapi ia akan memberi keuntungan kepada pekerja tersebut. Alright. This is a graph for the ceiling price and floor price. Floor price dia berada di atas, ceiling price dia akan berada di bawah. Walaupun dia floor lantai, dia tak berada di bawah dia akan berada di atas. Floor price adalah harga yang lebih tinggi daripada equilibrium price. Ceiling price adalah harga yang lebih rendah daripada equilibrium price. Alright, so semasa ceiling price akan berlakunya shortage sebab demand tinggi, supply rendah. Tapi untuk floor price akan berlakunya surplus disebabkan oleh demand rendah tapi supply tinggi. Alright, that one is concept of ceiling price and floor price. Right, so we move into the tax and subsidies. Tax is when government impose a tax on sales of goods. The price of the goods may rise by the same amount of tax imposed. Increase in price of good depends on the burden tax fall on the buyer or seller. Indirect tax imposed by the government on producer or seller but paid by or passed on the buyer. Consists of import duties, excise duties, sales tax, service tax and export duties. Tax ni adalah cukai di mana cukai yang kerajaan kenakan kepada barangan ataupun hasil jualan. Di mana ianya boleh berlaku secara direct or indirect tax. Indirect tax adalah tax tersebut akan dikenakan oleh kerajaan kepada pengeluar atau seller. Tapi siapa yang akan bayar? Buyer akan bayar, pembeli akan bayar. Yang ni konsep dia lebih senang adalah KFC. Kerajaan kenakan tax kepada KFC, tapi siapa yang akan bayar tax tersebut? Kita sebagai pembeli. Kan? Dalam bentuk apa? Service tax, cukai perkhidmatan. Alright. Example, government impose sales tax of RM4 per carton of cigarette. Apabila berlakunya peningkatan tax, harga akan jadi semakin tinggi. So apabila harga jadi semakin tinggi, automatik supply pun akan meningkat. Tapi apabila supply meningkat, apa akan berlaku kepada demand? Demand akan berkurang. Yang ni kita berbalik kepada konsep supply increase, demand unchange. Bila supply decrease, when supply increase, what will happen to demand? Demand will decrease and the price will increase.
Supply meningkat akan menyebabkan demand berkurang, tapi supply akan jadi lebih banyak. Tapi satulah saya perasan, kalau barang-barang lain mungkin akan jadi berkurang kalau harga meningkat ataupun teks makin tinggi. Tapi kalau bagi mereka yang merokok, saya rasa harga daripada RM3.5 sekotak naik harga sampai RM5, RM7, RM10, RM12, RM14, RM15. Sekarang dah berapa? RM18 ke RM20 dah sekotak. Tapi dia punya permintaan tetap tinggi. So buat naik harga macam mana pun, orang yang merokok ni dia tak kisah dengan harga. Alright, ini adalah contoh without text equilibrium graph. Ini adalah explanation on the graph. Okay, so after this baca explanation ni dan rujuk pada graph, then you will be understand. Okay, effect of price elasticity on the tax burdens. Okay, tax burden depend on elasticity of demand and supply. Okay, kalau perfectly inelastic demand akan berlaku apabila tax tu ditanggung oleh buyer. Kalau buyer tanggung cukai, ianya akan berlaku perfectly inelastic demand. Sebab apa? Sebab buyer boleh cari barang substitute yang tak dikenakan cukai. Okay. Kalau tax tu dikenakan oleh sellers untuk barang-barang necessities, kan? Contohnya macam barang-barang keperluan, so ianya akan menjadi perfectly elastic demand. Okay. Harga meningkat akan menyebabkan harga meningkat dengan banyak, tak menyebabkan berlakunya perubahan demand. Perfectly inelastic supply yang dikenakan kepada seller akan tanggung tax ni. Contohnya adalah barang inferior. Perfectly elastic supply, tax ditanggung oleh buyer untuk barang normal. Demand more elastic than supply, seller pays more tax. Dan supply more elastic than demand, buyer pay more tax. Maksudnya kalau seller yang perlu bayar cukai, demand ni akan jadi lebih elastik berbanding seller, berbanding supply. Tapi kalau buyer yang perlu bayar tax, supply akan jadi lebih elastik. So dekat sini ianya akan menentukan siapa yang lebih elastik bergantung kepada siapa yang kena bayar cukai. Right, this is example for the perfectly inelastic and perfectly elastic demand. This one is for perfectly inelastic supply and perfectly elastic supply. This one is demand is more elastic than supply, and this one is demand less elastic than supply. Okay, all the situation is given in the graph over here. Alright, the next one, subsidy. Subsidy is opposite to tax. It's an initiative by the government to lower the cost of production. Subsidy ni adalah subsidy, you know subsidy, right? Subsidy in Malay is subsidy. Okay, so I don't have any explanation. When subsidy is provided, supply will increase, shift the supply curve as a whole to the right. Equilibrium price will decrease and equilibrium unit will increase. Right. Apabila kerajaan memberi subsidi, automatik supply akan jadi meningkat. Okay. So apabila supply meningkat, apa akan jadi? Harga akan jadi rendah. Right. Subsidi ni ianya akan membantu untuk mengurangkan cost of production supaya seller ataupun pengeluar boleh
mengeluarkan dengan lebih banyak dan juga boleh mengurangkan harga produk tersebut. Right. Demand is more elastic than supply, where seller will have benefit more. If the supply is more elastic than demand, then buyer will benefit more. Okay. Kalau demand lebih elastic, maksudnya demand lebih elastik daripada supply, apa akan berlaku? Sellers akan dapat lebih banyak benefit. Tapi kalau supply is more elastic than demand, maksudnya buyers akan lebih dapat lebih banyak keuntungan. Okay. Nanti refer notes Alright. So this is only about the equilibrium or market equilibrium. I really hope that you can watch the link that I provide to you in the Telegram group. Please watch the notes or lecture notes provided to you carefully, and please, if you have any questions, ask me in the Telegram group. Saya tak kisah bila-bila pun nak tanya, bukan setakat hari Isnin je, hari Selasa, Rabu, Khamis pun, anytime. Dan saya akan jawab bila-bila masa sahaja. So kita tak ada fixed time. Saya cuba jadi untuk lebih fleksibel supaya korang ada masa sendiri untuk tengok video, baca notes dan lebih faham. Kalau tak faham, nanti kita bincang balik dekat dalam group. Alright. Okay, so you have any question, please don't be shy. Tanya je apa pun. Alright. Okay, I think that's all for me, and thank you so much.